goreng separuh matang. Untuk ayam masak Palembang, kita mulakan dengan 4 sekawan. Minyaknya dah panas tu, kita masukkan bahan yang telah dikisar tadi. Bawang merah, bawang putih, halia, serai. Okay. Ambil daun kari. Ini daun kari, kita hampakkan sekali. Kita masukkan cili bok ataupun cili giling. Dalam 20 tangkai cili kering lah. Okey, kita tumis sampai dia pecah minyak. Kita masukkan serai, kicap manis, sos tiram, dan sikit air. Okay. Kita sebatikan dia sampai dia merekik. Kita masukkan ayam yang dah separuh masak, yang kita goreng separuh masak tu. Cantik tak? Ini lah nama dia, ayam Palembang. Jangan tak tahu. Sangat susah buat, senang je. Saya pakai, Kak Cak pakai ayam kampung. Ayam kampung ni. Masukkan asam keping, anggur-anggur 2 keping. Okay, masukkan. Kita sudah serasikan dia kan. Okey, kita masukkan santan 1 cawan. Kak Cik pakai santan kotak je. Boleh kita buat dia 1 kotak lah. Lawa tak? Macam kan. Kita bagi dia pekat. Kita basahkan dengan galak, garam dan gula. Masukkan gula. 1 sudu besar gula. Kita masukkan. Garam secukup rasa. Garam secukup rasa. Okey, kita biarkan dia pekat. Macam mana tu? Kita gunakan dulu. Ini nampak, ini nampak muka tau. Okey, bon appetit. Jangan lupa like, comment and subscribe ya. Bye. Thank you for watching.